Kita kembali di apa ni
Es Penta Bros. Oh, vielleicht nicht. Ja. Dann bitte. Ah, wenn Na, muss ich rein? Mulai ngadu sebentar nih. Kedunyi bagus. Oke. Tunggu dulu. Jam S kan? S ini special unset ni lah. Cuy. Oke, ndak. Aku pusing. Aku pusing untuk ini. Ah. Expendables. Dah ada. Right.
Don't. Allah, probably why. Into the menu. Expendables. The thing is, up. Sama teman. Oh, boom. Damn, it's so hushed. Go, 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 go. Yeah. One, go!
Oops. Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Oh no! Damn it, man. Sabarlah kawan. Okay, korang pergi. Salah baling. Ah, betul. Aku situ pasal pula ni. Asal lagi. Now what? Joy. Yush. Astaghfirullahalazim, aku letup ke kenapa? Lah kok lagi ni? Lol. Aku stream dekat sini crash. Aku stream dekat crash. Oh my god. Oh my god. Oh my god, debris. Ya apa pusat lagi ni? Apa boleh nampak ni? Eh.
Eh, aduh, dia pula lah apa belum. Sekejap ya guys, ada problem sikit. Bagai jenai suai kenai. So masa hajam ke? Oh, kenapa? Sebab sini jelas sebab dia beri crash tu mana. Oh, main tak crash lah game ni. So guys, selamat tinggal lah ya.